Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Penubuhan Pusat Kajian dan Pelestarian Manuskrip Islam akan bertanggungjawab memelihara dan melestarikan manuskrip sebagai sumber kajian. Penubuhan pusat tersebut antara 9 resolusi yang dicapai semasa Konferensi Antarabangsa Islam Borneo KAIB ke-15. KAIB ke-15 melabuhkan tirainya petang kemarin dengan Majlis Penangguhan. Ucapan penangguhan disampaikan oleh Yang Berhormat Bihin Udana Khatib Datuk Paduka Seri Setia Ustaz Haji Awang Badarudin bin Pengarah Datuk Paduka Haji Awang Osman, Menteri Hal Ehwal Ugama. Berlangsung selama 2 hari, persidangan menarik 246 pembentang dari dalam dan luar negara. Selain daripada pengajian tinggi di Kepulauan Borneo, beberapa institusi pengajian tinggi lainnya juga turut bergabung memeriahkan persidangan kali ini. Identiti, asal-usul, sejarah, tradisi. Hubungan negara Brunei Darussalam dan Persekutuan Rusia diperkukuh dengan memupuk persefahaman dan kerjasama untuk kepentingan rakyat kedua-dua negara. Perkara tersebut dinyatakan oleh Tuan Yang Terutama Mikhail Vladimirovich Barano, Duta Besar Istimewa dan Mutlak Persekutuan Rusia ke negara ini, semasa majlis resepsi sempena memperingati Hari Kebangsaan Persekutuan Rusia, anjuran Kedutaan Persekutuan Rusia di negara ini. Majlis berlangsung malam tadi di sebuah hotel di Gadong. Mewakili Kerajaan Kebawah Duli Yang Maha Mulia, Yang Berhormat Bihin Datu Lala Raja Major Jeneral Bersara Datuk Paduka Seri Haji Awang Halbi bin Haji Muhammad Yusof, Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Pertahanan Kedua. Majlis Doa Selamat bagi pemergian 3 anggota Angkatan Bersenjata Diraja Brunei ABDB sebagai ahli independen di Commissioning Body Verification, Monitoring and Assistance Team ke-6 di Mindanao, Republik Filipina berlangsung di Surau Ad-Difaq, Bolkiah Garrison. Hadir Yang Berhormat Bihin Datu Lala Raja Major Jeneral Bersara Datuk Paduka Seri Haji Awang Halbi bin Haji Muhammad Yusof, Menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Pertahanan Kedua. Kontingen yang diketuai oleh Letnan Kenal Udara Muhammad Khairul bin Bihin Datu Indra Setia Datuk Paduka Seri Haji Sulaiman akan bertolak pada hari Isnin 10 Jun. Juga diadakan tazkirah bertajuk Jihad dan Peringkatnya yang disampaikan oleh Muhammad Nur Amin bin Awang Haji Jali, Guru Agama Jabatan Arah Agama ABDB Jemaat. Para penuntut yang menjalani latihan di luar negara disyorkan untuk mengambil peluang membuat latihan dalam bidang-bidang yang diperlukan yang akan menyumbang kepada kepentingan dan peningkatan kualiti perkhidmatan kesihatan negara. Saranan tersebut ditekankan oleh Menteri Kesihatan semasa sesi ramah mesra dan dialog bersama penuntut-penuntut bidang perubatan, pergigian dan profesional kesihatan bersekutu serta doktor-doktor yang mengikuti latihan kepakaran di United Kingdom dan Ireland. Sesi tersebut berlangsung di Brunei Hall, London. Yang Berhormat Datuk Seri Setia Dr. Awang Haji Muhammad Isham bin Haji Jaafar juga menekankan para penuntut dan doktor pelatih adalah aset negara dan berharap agar penuntut-penuntut akan kembali berkhidmat kepada negara dan bangsa setelah selesai menjalani pembelajaran dan latihan. Juga diadakan sesi taklimat oleh pegawai-pegawai kanan rombongan Kementerian Kesihatan menyentuh mengenai visi dan misi serta hala tuju dan strategi-strategi kementerian berkenaan menuju ke arah mencapai wawasan Brunei 2035. Diadakan secara hybrid, sesi diungkayahkan bersama oleh Kementerian Kesihatan, Unit Penuntut-Penuntut dan Persatuan Pelajar Perubatan Brunei. Juga hadir Dayang Nur Fadlina binti Haji Awang Damit, pemangku Pesuruhjaya Tinggi Negara Brunei Darussalam ke United Kingdom. Ekspedisi saintifik yang diadakan bermula 30 Mei diteruskan di kawasan hutan simpan Batu Apoi daerah Temburong. Ia diungkayahkan bagi mengkaji dapatan dan maklumat baharu tentang biodiversiti di negara ini.
Menyertai ekspedisi Yang Berhormat Datuk Seri Setia Dr. Awang Haji Abdul Manaf bin Haji Matusin, Menteri Sumber-Sumber Utama dan Pelancongan dan Duta-Duta dan Pesuruhjaya-Pesuruhjaya Tinggi Asing ke negara ini. Aturcara aktiviti termasuk tinjauan ke tapak perkhemahan dan lokasi tapak kajian serta menyaksikan beberapa hasil penemuan-penemuan baharu oleh pasukan pengkaji. Dengan tema menerokai biodiversiti negara Brunei Darussalam, ekspedisi saintifik yang akan berakhir pada 9 Jun disertai 10 pasukan pengkaji yang mewakili institusi-institusi pengajian tinggi tempatan dan antarabangsa. Celik kewangan penting untuk para pelajar memahami pengurusan kewangan secara praktikal yang boleh diterapkan dalam kehidupan seharian. Kepentingan pengurusan kewangan itu antara yang ditekankan semasa Jerayawara Kesedaran Kewangan yang pertama anjuran Brunei Darussalam Central Bank BDCB dan Kementerian Pendidikan. Diadakan sempena Hari Menabung Kebangsaan 2024, Jerayawara berlangsung di Sekolah Rendah Dato' Muhammad Yassin Mentiri dan dijayakan dengan kerjasama Tabung Amanah Pekerja, Cyber Security Brunei dan beberapa institusi kewangan. Pelancaran Jerayawara disempurnakan oleh Yang Berhormat Datin Seri Setia Dr. Dayang Hajah Rumaizah binti Haji Muhammad Saleh, Menteri Pendidikan selaku Pengerusi Majlis Kebangsaan Celik Kewangan. Jerayawara disertai oleh lebih 470 pelajar tahun 3 hingga tahun 5 dari sekolah-sekolah rendah kerajaan dan swasta di bawah Kementerian Pendidikan dan Kementerian Hal Ehwal Ugama. Aktiviti interaktif berkaitan kewangan seperti menabung, takaful dan insurans antara pengisian jerayawara. Juga hadir Datuk Seri Paduka Awang Haji Khairuddin bin Haji Abdul Hamid, pemangku menteri di Jabatan Perdana Menteri dan Menteri Kewangan dan Ekonomi Kedua. Projek Tenaga Lestari merupakan sebuah inisiatif di bawah Plan Pembangunan 5 Tahun Politeknik Brunei 2021 hingga 2025 yang dilaksanakan oleh Sekolah Sains dan Kejuruteraan dengan sokongan Jabatan Perkhidmatan Elektrik. Projek berkenaan juga merupakan salah satu langkah untuk membangun infrastruktur untuk meningkatkan kualiti pengajaran dan pembelajaran. Majlis pelancaran projek berkenaan berlangsung di Sekolah Sains dan Kejuruteraan Kampus Lumut Politeknik Brunei. Pelancarannya disempurnakan oleh Yang Berhormat Datin Seri Setia Dr. Dayang Hajah Rumaizah binti Haji Muhammad Saleh, Menteri Pendidikan. Juga diselajurkan pelancaran projek Makerspace yang menyokong minat dan kemahiran pelajar serta menggalakkan pemikiran kreatif dan kritikal dalam menyelesaikan masalah dan membantu kajian di luar kelas. Projek Tenaga Lestari menggunakan sistem panel-panel solar fotovoltaik yang mengandungi kapasiti 20 kW terdiri daripada 36 panel monokristalin dan 18 microinverter dan net meter bagi menjimatkan penggunaan tenaga elektrik khususnya di bangunan perpustakaan dan teater kuliah Kampus Lumut. Sokongan dan dorongan daripada ibu bapa adalah amat penting dalam memastikan generasi belia terbiasa membaca dan memahami Al-Quran sejak dari kecil lagi. Menteri Kebudayaan Belia dan Sukan menekankan perkara tersebut semasa Musabakah Tilawatil Quran Belia Kebangsaan 1445 Hijrah 2024 Masihi peringkat akhir. Dianjurkan oleh Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan, Kelolaan Jabatan Belia dan Sukan, majlis berlangsung malam tadi di kementerian berkenaan. Yang Berhormat Datuk Seri Setia Awang Haji Nazmi bin Haji Muhammad juga menekankan usaha menganjurkan pelbagai inisiatif bagi memupuk budaya mencintai dan mendekati Al-Quran perlu diteruskan dan dipergiat lagi dalam kalangan masyarakat Islam, khususnya belia, bermula daripada institusi keluarga. Akan tetapi ia merupakan satu bentuk penghormatan. 10 peserta terdiri 5 qari dan 5 qariah memperdengarkan bacaan. Majlis diteruskan dengan penyampaian hadiah kepada para pemenang. Johan Qari dan Qariah disandang oleh Awang Abdul Qawiyil Aziz bin Haji Abdul Rajid dan Dayang Najla Sabrina binti Haji Abdul Rajid. Johan menerima sebuah piala pusingan, hadiah iringan. Kembali selepas ini untuk mengikuti bahan berita selanjutnya.
Sempena memperingati ulang tahun ke-40 hubungan diplomatik antara United Kingdom dan negara Brunei Darussalam, Suruhanjaya Tinggi British kemarin melancarkan pameran foto di Hub Tenaga Brunei Dermaga Diraja di Ibu Negara. Tuan Yang Terutama John Vergo, Pesuruhjaya Tinggi British ke negara Brunei Darussalam, dalam ucapannya antara lain menyentuh mengenai pameran tersebut yang menggambarkan peristiwa penting hubungan dua hala dalam pelbagai bidang antara United Kingdom dan negara Brunei Darussalam. Pameran dirasmikan oleh Pengiran Nur Hashimah binti Pengiran Muhammad Hassan, Setiausaha Tetap Politik dan Antarabangsa Kementerian Hal Ehwal Luar Negeri dan Pesuruhjaya Tinggi British ke negara ini. Pameran yang mengetengahkan gambar terpilih intipati hubungan kedua-dua buah negara itu disokong oleh arkib negara, jabatan muzium-muzium dan radio televisyen Brunei. Malas Ku Ingau yang menjadi tajuk cerita persembahan kumpulan anak Brunei dari Mahad Islam Brunei muncul juara pertandingan cerita berkumpulan 2024 peringkat akhir Anjuran Dewan Bahasa dan Pustaka melalui bahagian perpustakaan. Pertandingan berlangsung di Dewan Bahasa dan Pustaka Berakas. Penyampaian hadiah disempurnakan oleh Yang Berhormat Awang Zainal bin Haji Muhammad, Ahli Majlis Mesyuarat Negara. Melalui pertandingan ini, ia dapat meningkatkan tahap kebijaksanaan dan perkembangan minda serta ilmu pengetahuan para peserta. Majlis Pemantauan Bacaan Ayat-Ayat Suci Al-Quran, Majlis Khatam Al-Quran 78 kali khatam, ahli-ahli Majlis Perundingan Mukim dan Kampung, penuntut-penuntut sekolah dan institusi-institusi pengajian tinggi seluruh negara sempena sambutan perayaan ulang tahun Hari Keputeraan ke bawah Duli Yang Maha Mulia ke-78 bagi tahun 2024 diadakan di seluruh negara kelmarin. Di daerah Brunei dan Muara, pemantauan pembacaan diadakan di Jami' Asri Hassanil Bolkiah, Kampung Kiarong. Bacaan Surah Al-Fatihah dipimpin oleh Awang Abdul Walid bin Haji Matasan, Setiausaha Tetap Perbandaran dan Daerah, Kementerian Hal Ehwal Dalam Negeri. Majlis diteruskan dengan bacaan ayat-ayat suci Al-Quran beramai-ramai. Masjid Hassanal Bolkiah Pekan Tutong menjadi tumpuan majlis di daerah Tutong. Hadir Awang Ajman bin Haji Meludin, Setiausaha Tetap Urus Takbir Perkhidmatan Awam, Jabatan Perdana Menteri. Juga menyertai majlis ahli-ahli Majlis Mesyuarat Negara. Di daerah Belaid, Majlis Pemantauan Bacaan Ayat-Ayat Suci Al-Quran diadakan di Masjid Muhammad Jamalul Alam. Hadir Awang Haji Maswadi bin Haji Mohsen, Setiausaha Tetap Kementerian Kesihatan. Masjid Utama Muhammad Saleh Pekan Bangar menjadi tumpuan majlis di daerah Temburong. Hadir Pengiran Muhammad Amir Rizal bin Pengiran Haji Mahmud, Setiausaha Tetap Kesukanan, Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan, juga menyertai Ahli Majlis Mesyuarat Negara. Berbola terumbu dibina bagi memulih dan meningkatkan habitat marin. Pendekatan inovatif tersebut antara yang dibincangkan semasa persidangan kelestarian lautan yang diadakan kemarin. Berlangsung di Kolej Perniagaan Laksmana, persidangan dianjurkan oleh Pony Divers and Pony Foundation dengan kerjasama Jabatan Perikanan Kementerian Sumber-Sumber Utama dan Pelancongan. Hadir Dayang Hajah Tutiati binti Haji Abdul Wahab, Setiausaha Tetap Kementerian Sumber-Sumber Utama dan Pelancongan dengan menghimpunkan 90 wakil antaranya dari Ensign International Sendirian Berhad, Bank Baiduri dan Syarikat Minyak Shell Brunei, persidangan membincangkan beberapa topik termasuk penyelesaian lestari bagi laut. Pada sebelah petang, persidangan kelestarian lautan diteruskan dengan pembentangan bertajuk National Policies and Actions for Local Seas.
Pembentangan antara lain menggariskan peranan penting dasar dan inisiatif kerajaan dalam melindungi persekitaran marin tempatan. Di samping itu, tajuk berkenaan turut menekankan keperluan untuk tindakan yang diselaraskan dan strategi kolaboratif untuk menangani cabaran yang mendesak. Perkembangan bakal jemaah haji negara di Tanah Suci. Museum Al-Wahyu antara destinasi yang menjadi tumpuan bakal jemaah haji negara semasa berada di Kota Mekah Al-Mukarramah. Bakal jemaah haji negara yang mengikuti pakej syarikat At-Taqwa mengadakan lawatan ke museum berkenaan yang terletak di kaki bukit Jabal Nur, tempat turunnya Wahyu. Antara tarikan yang terdapat dalamnya, para pengunjung dapat menyaksikan animasi grafik yang canggih yang menceritakan kisah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mendapat wahyu. Rasa sangat gembira kerana mendapat ilmu yang mendalam tentang penurunan wahyu yang pertama. Dan dalam museum ini kita boleh melihat berbagai replika serta ayat-ayat dan keterangan lanjut mengenai museum-museum dan wahyu yang diturunkan. Dari segi pamerannya tersebut, ia menceritakanlah yang ia ada membuat banyak replikasi Gua Hira, for example. Pamerannya itu very immersive dan ia sangat membagi lebih bisa menghayati lah. Sementara itu, bakal haji negara diingatkan untuk sentiasa membawa kad jemaah haji nusuk yang dilancarkan oleh Kementerian Haji dan Umrah Arab Saudi sebagai pengenalan diri. Menurut Timbalan Ketua Rombongan Haji Darussalam Services Tendera Berhad, pelancaran kad tersebut merupakan sebahagian daripada usaha berterusan pihak kementerian berkenaan dalam menyediakan kemudahan dan keselesaan kepada jemaah haji. Ini pihak Kerajaan Arab Saudi telah mengambil langkah ketat bagi para semua jemaah haji yang pemegang visa haji. Jadi dinasihatkan para jemaah untuk sentiasa memakai pas-pas peribadi yang telah pun disediakan oleh pihak maktab dari masa ke semasa, dan juga gelang yang telah diberi oleh pihak maktab untuk masuk ke Masjidil Haram. Perkara ini satu kita mengambil langkah keselamatan dan juga sebagai langkah jika berlaku perkara-perkara yang tidak diingini. Jadi semoga ianya akan berjalan dengan lancar, insyaAllah. Kad jemaah haji nusuk dijangka dapat meningkatkan kecekapan prosedur operasi musim haji bagi memudahkan pelaksanaan ibadah haji serta mengurangkan kadar individu mengerjakan haji tanpa permit yang sah. Berikutan pelaksanaan sistem baharu Treasury Accounting and Financial Information System TAFIS 2.0 mulai 1 April 2024, Kementerian Kewangan dan Ekonomi telah menerima beberapa aduan daripada pembekal mengenai kelambatan menerima pembayaran tertentu. Sebagai langkah untuk mempercepatkan pembayaran, Jabatan Perbendaharaan telah menyediakan payment clinic bagi membantu jabatan-jabatan berkenaan untuk memproses tuntutan-tuntutan yang tertunggak dengan segera. Klinik berkenaan beroperasi di tempat dan pada waktu yang tertera. Pembekal-pembekal yang berkenaan bolehlah berkunjung ke klinik tersebut bagi membolehkan pihak Jabatan Perbendaharaan mendapatkan maklumat mengenai tuntutan-tuntutan yang tertunggak serta pesanan rasmi yang dimaksudkan, dan akan bekerjasama dengan jabatan-jabatan dari kementerian yang berkenaan untuk mengambil tindakan lanjut. Untuk membolehkan Jabatan Perbendaharaan menguruskan pembayaran, pihak pembekal hendaklah terlebih dahulu memastikan bahawa pendaftaran di dalam Government Vendor Portal GVP telah dibuat dan tuntutan asal telah dihadapkan kepada jabatan-jabatan kerajaan yang berkenaan. Jabatan Perbendaharaan juga mengingatkan bahawa pembayaran tidak akan dapat diluluskan jika dokumen-dokumen tidak lengkap dan tidak teratur. Pembekal-pembekal yang memerlukan bantuan untuk mendaftar serta mempunyai pertanyaan mengenai GVP adalah dialu-alukan menghadiri vendor klinik di tempat dan pada waktu yang tertera. Pertanyaan lanjut hubungi Unit Pusat Perkhidmatan Pelanggan Jabatan Perbendaharaan di talian 2383444 atau email ke tafis.ppp@mofe.gov.bn.
Sukan Persahabatan Antarabangsa Sempena FIFA Days bakal diadakan antara pasukan bola sepak kebangsaan negara Brunei Darussalam menentang pasukan Sri Lanka. Perlawanan persahabatan antarabangsa tersebut merupakan perlawanan ujian rasmi yang dianjurkan oleh FIFA bagi seluruh negara dalam keanggotaan FIFA. Perlawanan pertama skuad kebangsaan akan diadakan esok dan pusingan kedua akan berlangsung pada 11 Jun nanti. Kedua-dua perlawanan tersebut berlangsung di Stadium Negara Hasanah Bolkiah Berakas. Orang ramai dialu-alukan menyaksikan dan memberikan sokongan pada kedua-dua perlawanan berkenaan. Tiket-tiket perlawanan berharga RM10 bagi tempat duduk beratap dan RM8 bagi tempat duduk terbuka boleh dibeli di FABD House Berakas mulai hari ini semasa waktu bekerja. Tiket-tiket juga akan dijual di Stadium Negara Hasanah Bolkiah pada hari-hari perlawanan bermula pukul 9 pagi.